Alright, selamat pagi guys. Sekarang aku berada di Ayer Ganda. Jadi kali pertama aku main sini, cuba nak dapat cari lesen toman dekat Ayer Ganda lah. Kami main 4 orang. Ya, bot satu lagi. Suhaimi dan Irfan ya. Alright. Dan hari ni saya hari bertuah saya lah, dapat berkomplot dengan seorang otai ya. Otai brother kita ni. Yo. Alright. Morning, morning, morning. Jangan lupa subscribe. Okay, subscribe, brother Sein saat ni. Alright, kita cuba tengok hari ni macam mana, gasak tak? Let's go guys. Jumpa lagi. Kita curi tengok apa dalam peti sakti. Ha? Peti sakti India. Ya, banyak sangat tak tahu nak pilih mana tu. Okay, first cast of the day. Barau, barau, bu, bu, bu. Alright bro. Yeah. Toman, nak toman. Toman. Woi, woi, rawai, rawai juga. Up. Yeah. Mantap guys. Ini kalilah. Ingat sebab. Ah. Tak kumpau. Mantap. Lah, kau buat baik. Punya jiwa mahal aku pakai. Lepas ni juga nak ambil. Bila strike tak rekod pula dia abuan dia sebarau. Lesson tahun 2020 punya sebarau. Kalau duduk papang tu, abang baling apa pun. Baik guys, nasib lah tak kumpau. Jadi dapat tekok sebarau. Masalah dia video tak on. Kayu. Memang kayu. Tak boleh buat apa lah. Kalau budak kayu. Mari baru buka sebarau. Dah lama tak kena sebarau. Lesen, 2020. Sebarau. Saya tak on. Aku terlupa on lah. Tidak dah berstrike, tak dekat ni. Oh,
Tadi abang elok kumpau lah. Boleh lah. Abang pegang kita. Tak payah pegang bawah lah. Bawah lah kita. Tu. Dah punya. Mesti ada bunyi tau. Hoi. Sembarang kan. Nasib baik lah. Nasib lah. Pisah yang tak rekod. Okay. Rattling tu. Lama mana. Sekarang tak okay rattling tu. Tengok. Alright, boleh lah. Tengok dulu, tengok. Aku percaya hang ah. Tengok dulu. Dulu timbo. Bu bu. Hello. Aku lepas balik lah. Ni, apa timbo? Apa eh? Kita okay. Okay, tak lepas balik. Alright, see you again, bro. Oh, tak lepas lah. Strike. Strike. Barau. Barau. Begitu saja. Nice. Yang kedua. Yang kedua. Ya. Yeah. Sama, sama. Okay, sebarau kedua. Untuk hari ini. Okay, sabar geng. Okay, makan rattling wrap rapala warna oren. Okay, kita lepas balik. Tak ambil minum ni. Lalu tu dah minum ni. Okay, kita lepas balik. Alright, thank you for the fight. Well, thank you for the fight. Bye. Duh, tak rakam lagi. Dah. Huh? Si Inja mampu budak ni. Sahabat-sahabat semua, hari ni ayah teruk lah kat sini. Kan pun tak nak buka mulut. Boleh dah dapat strike dua ekor sebarau kat Ayah Ganda sini. Overall, tempat memang lawa. Tapi ikan tak nak buka mulut, nak buat macam mana no? Yang paling-paling penting, kita dapat fishing buddy. Fishing buddy yang bersepahaman, kita enjoy lah. Kat trip ni, memang enjoy lah. Alright guys, okay. Thank you very much. Kong, terima kasih. Check-in, terima kasih. Jumpa lagi, janji tak lupa. Jangan lupa subscribe. Dan tekan butang lonceng. Support lah yang punya video kesempatan. Okay. Bye guys. Okay, see you guys again. Bye.